Minta yang berhormat, Menteri menjawab. Dua, kalau boleh, uh, 20 minit yang berhormat. Ya. <coughs> terima kasih, uh, Datuk Menteri-Pertua. Saya ucapkan terima kasih kepada rakan-rakan uh, ahli yang telah membuji, membuat perbahasan mengenai raun Nona ini, iaitu seramai uh, 16 orang, bermula dengan Baling, ditutup oleh Arau. Terima kasih. <coughs> Isu pertama dibangkitkan oleh Baling, iaitu mengenai Uh, seseorang yang bankrap dikatakan tidak boleh bekerja, tidak ada akaun bank, tidak boleh keluar negara untuk bekerja. Mengikut section 38 Akta 360 ini, seseorang yang bankrap dibenarkan untuk bekerja, dibenarkan keluar negara dan dibenarkan membuka akaun dengan kebenaran daripada Ketua Pengarah Insolvensi. Semasa PKP dilaksanakan, uh, MDI atau Jabatan Insolvensi telah memberi kebenaran kepada orang yang bankrap untuk membuka akaun bagi menerima bantuan eh uh, i lestari dan juga bantuan prihatin nasional itu buktinya. Yang kedua, Balin juga membangkitkan adakah kajian bercadang untuk mengadakan jabatan kuasa pengampunan yang juga disentuh oleh ya, Boma Arau tadi. Saya ingin maklumkan jabatan insolvensi akan mengadakan kajian lanjut mengenai perkara ini. Ini satu satu idea yang bagus. Terima kasih Baling dan Arau. Dan kita akan mempertimbangkan cadangan ini selepas melihat keberkesanan pindaan 2017 dan 2020. Namun pada masa ini, orang yang bankrupt boleh memohon pelepasan melalui sijil KPI di bawah Seksyen 33A, Capital A, di mana bankrupt boleh memohon kepada Ketua Pengarah Insolvensi untuk dilepaskan dengan syarat kes telah ditadbir sekurang-kurangnya lima tahun dari tarikh kebankrapan dibuat. Hanya bankrap yang baik. Baik ni maksudnya bukan kata dia tak baik. Baik ni dari segi memberi kerjasama yang baik dan menyerahkan penyataan awal dan membuat pembayaran ansuran secara teratur dan lain-lain syarat yang ditetapkan oleh pihak MDI lah mengenai isu yang uh, pengampunan yang juga YB ya Ahmad Arau uh, membangkitkan saya nak maklumkan setakat ini YB ya Ahmad Arau bermula tahun 2016 sehingga Julai 2020 sebanyak 75575 kes yang telah dilepaskan di bawah sijil pelepasan ketua pengarah insolvensi lebih daripada 75000 ya eh. mekanisme ini boleh dilihat di bawah section 33 capital A Akta 360 Yang berhormat selayang Membangkitkan satu konsep Baru yang berdasarkan kepada Perundangan luar negara Yang berhormat selayang Saya mohon izin untuk menjawab secara bertulis ya, agak panjang dan agak akademik Yang berhormat Bukit Bendera Membangkitkan keperluan Seksyen 31 Akta 360 di Pinda. Akta 360 berbeza Dengan akta syarikat 777 ini adalah memandangkan selepas pemiutang memfaikan notis kebankrapan dan sekiranya tiada maklum balas dalam masa tujuh hari selepas penyerahan notis kebankrapan, maka penghutang telah melakukan satu tindakan kebankrapan, (bankruptcy uh, action. Pemiutang kemudiannya berhak mengemukakan petition terhadap uh, penghutang enam bulan selepas tindakan kebankrapan. Oleh demikian, tempoh enam bulan tersebut kita rasa adalah agak memadai Bukit Bendera juga mempunyai soal kenapa Akta 360 tidak berkuasa retrospektif Saya nak maklumkan buat masa ini RUU COVID yang telah diluluskan sekejap tadi Telah berkuasa Akan berkuasa mengatasi Mana-mana undang-undang bertulis yang lain Sekiranya dapat terdapat apa-apa percanggahan atau ketidakselarasan. Oleh demikian, tidak perlu akta ini bersifat retrospektif untuk uh, rang undang-undang ini. Bukit Bendera juga membangkitkan mengenai ulasan berhubung dengan kuasa eksekutif begitu juga Ibu uh, Amat Ipoh Timur. Saya nak sebutkan bahawa kuasa eksekutif yang diberikan adalah sebagaimana yang telah diterangkan sekejap tadi, ianya bertujuan untuk menjamin bahawa jumlah tersebut adalah satu jumlah yang menasabah dan mengimbangi keperluan bankrap dan pemiutang. Tambahan kuasa ini adalah sangat menjimatkan masa dan memberi perlindungan kepada mereka yang terjejas akibat apa-apa krisis. Sekiranya pindaan kuasa menteri tidak diberikan, tindakan akan menjadi lambat dan jika jika melalui proses biasa. Saya nak maklumkan bahawa pada asalnya memang cadangan pindaan ini memberi kuasa terus kepada menteri tetapi jemaah menteri dalam kabinet tidak bersetuju sehingga mencadangkan supaya menteri undang-undang perlu mengadakan konsultasi dengan menteri keuangan kemudian perkara itu perlu dibawa ke kabinet yang mengandungi semua menteri-menteri jadi dengan kata lain kuasa yang diberi kepada menteri undang-undang ini adalah bukan kuasa mutlak tapi ada kuasa subject to consultation and approval from the cabinet dengan izin dan uh, perkara yang diberikan uh, kuasa kepada menteri juga adalah kuasa yang, uh, yang terhad iaitu mestilah terdapat hal-hal khas dan tidak berlawanan dengan kepentingan awam ya bomat uh, apa ni ipoh timur meminta apakah yang dikatakan keadaan khas ataupun special circumstances yang dinyatakan dalam pindahan ini. Saya nak menyatakan bahawa uh, akta ini tidak mendefinisikan apa itu special circumstances, tetapi uh, special circumstances boleh diambil takrifnya melalui beberapa kes, court case yang telah diputuskan yang saya boleh beri untuk uh, secara citation ya, untuk Ipoh timur Cek balik, kes Ming An Holding Seniam Berhad melawan dana harta urus Seniam Berhad, citation 2002-3 MLJ 49, ya'ari Hakim Mahkamah Rayuan memberikan uh, takrif special circumstances, saya tak akan baca. Yang keduanya, kes RIH Management Seniam Berhad melawan National Union of Hotel, Bar and Restaurant Workers, Peninsular Malaysia, juga 2002 Citation 2ILR549. Dalam ini juga ada uh, apa ni takrif apa itu uh, special circumstances. Yang seterusnya yang bermak dugun bertanya adakah kajak bersedia untuk mengurangkan jumlah uh, keberhutangan Jabatan Insolvensi akan berunding semula dengan pihak-pihak berkepentingan dan bergantung kepada keperluan serta salpah berunding dengan Menteri Keuangan seperti disebutkan tadi, maka jumlah ini akan boleh uh, boleh jadi akan dipindah sama ada dinaikkan ataupun dikurangkan bergantung kepada keperluan dan kehendak semasa. Ya Bapa, dukung juga meminta uh, maklumat berkaitan dengan bankrap berdasarkan Jantina dan Bangsa mengikut rekod yang ada pada jabatan Insolvensi Malaysia. Uh, pada tahun 2019, jumlah kebankrapan adalah 12,051, lelaki 8,923, perempuan 3,128, iaitu hampir 1 per 3 perempuan, 2 per 3 lelaki. Begitu juga tahun 2020, setakat bulan Julai, jumlah kebankrapan 4,151, daripada jumlah tersebut 3,043 lelaki, 1,103 perempuan, 5 tak pasti. Saya pun tak tahu apa tak pasti ni. Ada <renderis> tak pasti 5 orang. Ini rekod saya. Eh. Jadi e, begitu juga 1 per 3 juga. Mengikut bangsa, saya ambil 2 tahun saja. Tahun 2019, jumlah kebankrapan 2,000. 12,051, Melayu 7,081 Cina 2829, India 1039, lain-lain bangsa 1002. Pada tahun 2020 sehingga Julai 2020, jumlah 4151 daripada kaum Melayu 2312, kaum Cina 1028, India 307, lain-lain bangsa 490 orang. Jadi jumlah uh, bangsa Melayu daripada tahun 2016 sehingga 2020 adalah 40,010 orang. Bangsa Cina uh, untuk tahun tersebut 17,626 uh, Bangsa India, kaum India uh, 7,453, lain-lain bangsa 5,396, bukan warga negara juga ada yang bankrupt 14 orang iaitu pada tahun 2020. Jadi uh, itu adalah statistiknya. Wabi Setiul dan Kalabakan uh, bertanya mengenai perkhidmatan atas talian bagaimana untuk mengatasi masalah pengguna. Yang kedua mencadangkan program celik keuangan umur 25-34 paling ramai bankrupt dan sebagainya. Saya ingin menyatakan bahawa bankrupt yang mempunyai masalah tersebut masih boleh mendapatkan perkhidmatan di kaunter-kaunter cawangan Jabatan Insolvensi di negeri-negeri dan boleh membuat temu janji melalui panggilan telefon kalau masalah online. Cadangan yang baik yang boleh dipertimbangkan untuk perbincangan dengan pihak berkenaan iaitu untuk mengadakan satu mata pelajaran dan kredit awal untuk subjek berkaitan keuangan dan sebagainya. Dan modul khusus untuk mendidik anak-anak muda. YB Tebrau meminta ada uh, bertanya adakah pindaan ini akan menjejaskan pelepasan bankrap. Berdasarkan statistik Jabatan Insolvensi Malaysia, jumlah minimum hutang individu bagi seorang individu adalah 111,000. Dan bagi uh, uh, hutang individu maksud personal loan adalah 111,000, itu minimum jumlah minimum hutang dan bagi kenderaan adalah 75,000 pada masa ini. Itu average untuk uh, personal loan dan juga uh, sewa beli kenderaan. Oleh yang demikian, tiga kaedah pelepasan sedia ada iaitu pembatalan melalui Seksyen 105 Akta 360, pelepasan melalui mahkamah di bawah Seksyen 33 dan pelepasan melalui CJKPI di bawah Seksyen 33 Kapital A adalah tidak terjejas. <tuh> Ya Bu Ahmad, uh, Pasir Gudang juga bertanya mengenai pihak-pihak yang telah diadakan libat urus oleh pihak uh, uh, MDI ataupun Jabatan Insolvensi sebelum uh, mem memutamatkan uh, rang nona ini sebagaimana disebutkan tadi termasuklah antaranya uh, selain daripada Badan Peguam dan juga Persatuan Bank juga satu uh, badan yang bernama Insolvency Practitioners Association of Malaysia yang juga saya dipahamkan juga mengambil berat mengenai uh, apa ni program-program untuk uh, mengelakkan daripada seseorang yang bankrap selain daripada dia berkaitan dengan hal-hal uh, yang berkaitan dengan bankrapsi itu sendiri seterusnya ya Berhormat amat uh, tebrau bertanya adakah akan berlaku hutang lapuk dengan pindaan ini. Saya nyatakan pindaan ini adalah berdasarkan keadaan ekonomi pada masa kini berhubung dengan hutang lapuk yang dibangkitkan. Sewajarnya institusi keuangan yang perlu mengambil langkah precaution ataupun berwaspada pada sebelum memberikan pinjaman hutang contohnya dengan membuat semakan yang lebih ketat kepada latar belakang serta tidak menawarkan kad kredit secara percuma sebagaimana yang sedang dilaksanakan kini Wabi Pasir Gudang juga bertanya kenapa tidak ada penglibatan saya dah jawab tadi perlu pindahan kepada 150 ribu instead of 100 ribu saya, saya telah menjawab bahawa ini adalah kadar yang kita dapat hasil daripada libat urus, setakat ini 100 ribu dan juga sebagaimana saya sebutkan tadi bahawa daripada kajian yang telah dibuat Uh, pinjaman peribadi dan juga uh, sewa beli kenderaan yang meliputi lebih daripada 50% bankrupt uh, terdiri daripada mereka yang mempunyai hutang kurang daripada 100 ribu jadi dengan uh, mengadakan threshold 100 ribu kita merasakan ianya boleh membantu mengurangkan bilangan orang-orang yang mungkin boleh diisytiharkan bankrap. Ya Bumat Subang bertanya mengenai adakah jumlah ambang keberhutangan ini akan mengurangkan kes bankrupsi pada masa hadapan. Dapatkan tadi bahawa berdasarkan pindaan tahun 2017, pengurangan telah berlaku sebanyak 34% direkodkan antara tahun 2018 dan 2019. Oleh demikian, apabila nilai dinaikkan, Jabatan Insolvensi menganggarkan akan berlaku penurunan kepada kes kebankrapan walaupun sebenarnya itu bukanlah matlamat asal menaikkan itu hanya untuk mengurangkan kes kebankrapan tapi kita menganggarkan ini boleh membantu mengurangkan mereka yang boleh di adjust bankrap. Yang terakhir Hantuah Jaya bertanya adakah duit account amanah istik kebankrapan akan dapat membantu? Saya nak nyatakan bahawa menurut section 76 Akta 360 Ketua Pengarah Insolvensi telah mewujudkan uh, boleh mewujudkan suatu akaun amanah estet kebankrapan bagi semua kes kebankrapan. Selepas pindaan tersebut uh, dibuat faedah daripada pelaburan akaun amanah tersebut hendaklah dikreditkan ke dalam akaun tabung bantuan insolvensi. Bagi menguruskan tabung ini satu jatuh kuasa telah ditubuhkan terdiri daripada uh, ahli-ahli dalam bilangan tertentu dan semua permohonan untuk menggunakan peruntukan tersebut perlu mendapat kelulusan jabatan kuasa tersebut. Saya tidak pasti bilangan ahlinya. Wang tersebut akan digunakan untuk pembayaran atau perbelanjaan yang melibatkan hal-hal pentadbiran kebankrapan sahaja yang akan memastikan kecekapan dan keberkesanan dalam pentadbiran estet kebankrapan. Dan terakhirnya saya nak sebut uh, ada. Dia menyebutkan dan mungkin memberikan beberapa pandangan yang baik kepada saya termasuk lawatan-lawatan saya nak nyatakan segala perkara yang baik yang dibuat oleh mana-mana pihak termasuk kerajaan dulu akan kita teruskan demi untuk kepentingan rakyat dan negara. Terima kasih.